Medin, wartawan TVPSS Anda kini berada di hadapan Dewan Juara untuk membuat liputan berkaitan dengan program Ilmu Playa yang disambut pada peringkat Sekolah Menengah Kebangsaan Labuan. Jauh di mata, dekat di hati. Ketipung sayang, baju raya udah beli ke sayang. Kalau sudah mari beraya. Selamat Hari Raya semua, ku ucapkan kepada dunia. Pelita pun dah menyala, tengah tunggu datang sana saudara. Selamat Hari Raya semua. Jikalau dinda ingin beraya, mari bertandang ke rumah kanda. Ketipung sayang, duit raya sedapat sayang. Kalau sudah mari beraya. Selamat Hari Raya semua, ku ucapkan kepada dunia. Pelita pun dah menyala, tengah tunggu datang sana. Begitulah tadi program Ilmu Mega Raya yang dilaksanakan di Sekolah Menengah Kebangsaan Labuan. Diharapkan dengan pelaksanaan program Ilmu Mega Raya ini dapat menimbulkan suasana harmonis kepada warga SMK Labuan. Selain itu, diharapkan melalui program Ilmu Mega Raya ini juga dapat mengeratkan silaturahim dan memupuk perpaduan serta toleransi kepada kalangan warga SMK Labuan. Sekian saja laporan daripada saya, Raini Medin, wartawan TVPSS SMK Labuan.